Aing penyanyi nomor satu. Alhamdulillah. Tadi Aing baru dapat job menyanyi satu show Aing. Rp50.000. Yang marah tu sebab jaga. Abang nak macam saya cakap lah, malam bila nyanyian, malam bila nyanyian, suara you sedap ke, suara you tak sedap ke, doesn't matter. Yang penting orang nak tengok you. I tak perlu lawan dengan siapa. Saya buat penyanyi ni sebagai hobi saya. Saya rasa tak salah kalau saya buat lagu. Yang saya tak cakap ni, kat Malaysia ni lebih daripada 100,000 orang buat lagu suka-suka upload kat YouTube. Ramai je. Saya tak. Sebagai pandangan saya, ini my opinion, saya buat lagu tu suka-suka. So tak salah pun saya nak buat lagu, saya nak upload. Bukan nak masuk AGL ke Keluar TV, tak.